Sejarah bukan sekadar mengenang masa lalu, tetapi membina masa depan bangsa. Dalam dunia pendidikan hari ini, guru sejarah memainkan peranan penting melalui kurikulum yang bermakna dan pendekatan sejarah nisan yang menghidupkan suara generasi terdahulu. Saya, Nur Aminah Amin Mirah Binti Syukri, dari elektif Sejarah Unit 2, akan menerangkan tentang sejarah hidup kreatif, kurikulum bermakna dan suara lisan bangsa. Pertamanya, saya akan memperlihatkan anda semua tentang isu pelaksanaan sejarah lisan di Malaysia. Sejarah lisan adalah bidang pengajian dan kaedah mengumpulkan, memelihara dan menafsirkan suara dan kenangan orang, masyarakat dan berserta dalam peristiwa masa lalu. Sejarah lisan adalah kedua-dua jenis penyelidikan, penyelidikan sejarah yang tertua mendahului perkataan bertulis dan salah satu yang paling moden dimulakan dengan perakam pita pada tahun 1940-an dan sekarang menggunakan teknologi digital abad ke-21. Di Malaysia, pendekatan ini membantu murid memahami sejarah secara lebih autentik dan bermakna pelaksanaannya berdepan cabaran seperti kekangan masa, kekurangan kemahiran rakaman digital dan kesukaran mendapatkan sumber yang sah. Dengan bantuan teknologi seperti seterusnya saya akan membawa anda untuk menelusuri pengurusan kurikulum sejarah sekolah rendah. Kurikulum sejarah sekolah rendah dirancang berdasarkan dokumen standard kurikulum dan pentaksiran iaitu SKP. Guru berperanan dalam memastikan isi kandungan sejarah dapat disampaikan untuk di tahap kognitif murid melalui pendekatan inquiry dan juga aktiviti berasaskan projek. Guru sejarah juga berperanan dalam mengurus bahan digital seperti PAK21, pentasfil, pentasiran formatif dan aktiviti luar kelas seperti lawatan ke tempat bersejarah. Semua ini bertujuan untuk menjadikan pembelajaran sejarah lebih bermakna dan relevan dengan kehidupan seharian pelajar. Dan juga pengurusan kurikulum ini sangat penting kerana ia berperanan dalam memastikan Pengajaran dan pembelajaran sejarah di sekolah dapat berjalan dengan lebih tersusun dan berkesan. Dapatnya beberapa bahagian penting dalam memastikan kurikulum sejarah di se pengurusan kurikulum sejarah di sekolah berkesan. Yang pertamanya, terdapat seorang ketua panitia yang bertanggungjawab penuh terhadap keseluruhan pengurusan subjek sejarah di sekolah. Yang kedua, pengurusan mesyuarat panitia perancangan panitia, pengurusan fail, pengurusan kewangan dan pengurusan aktiviti. Jadi ini semua adalah penting dalam memastikan kurikulum sejarah di sekolah rendah berjalan dengan lancar dan berkesan kepada murid. Seterusnya, sebagai seorang guru sejarah, kita bukan sahaja menyampaikan fakta dan tarikh penting, tapi juga bertanggungjawab. jawab untuk menjadikan pembelajaran lebih menarik, bermakna dan berkesan kepada murid. Berikut merupakan ciri merupakan ciri-ciri guru sejarah yang efektif. Yang pertama, guru sejarah yang efektif akan menentukan objektif pengajaran dan pembelajaran. Setiap guru perlu meletakkan objektif pengajaran yang jelas sebelum melakukan sesi PDPC. Objektif ini akan membantu guru untuk kenal pasti apa yang perlu dicapai di akhir pengajaran murid. Jadi dalam subjek sejarah contohnya, objektif boleh merangkumi pemahaman tentang sesuatu peristiwa penting atau nilai patriotisme yang ingin diterapkan kepada murid. Yang kedua ialah dengan menyediakan rancangan pengajaran harian ataupun RPH. RPH ini adalah sesuatu yang sangat penting terhadap panduan dan rancangan untuk melaksanakan pengajaran dengan teratur. Guru yang menyediakan RPH dengan baik akan lebih bersedia dan dapat kawal masa serta aktiviti PDPC dengan berkesan. Yang ketiga ialah guru yang berpengetahuan kemahiran dan cekap dalam bidang guru sejarah. Beliau perlu menguasai ilmu subjek dengan mendalam. Selain pengetahuan tinggi, guru juga mesti cekap menggunakan pelbagai bahan bantu mengajar dan teknologi semasa. Jadi dengan kemahiran ini, guru dapat sampaikan maklumat secara tepat dan menarik nak murid untuk terus belajar subjek sejarah. Yang keempat ialah dengan mempelbagaikan kaedah pengajaran. Guru sejarah tidak boleh hanya bergantung kepada satu kaedah sahaja. Sebaliknya, mereka perlu menggunakan kepelbagaian pendekatan. Contohnya seperti perbincangan kumpulan, permainan, peranan, kuis interaktif ataupun melakukan lawatan maya ke tempat bersejarah jadi dengan kepelbagaian ini dapat menjadikan murid lebih aktif dan belajar dengan lebih seronok. Yang terakhir ialah dengan mengadakan melaksanakan tindakan susulan melalui penggayaan dan pemulihan. Yang ini berlaku sebab penggayaan. Guru perlu melaksanakan tindakan susulan bagi murid yang cemerlang. Aktiviti penggayaan boleh diberikan seperti tugasan tambahan ataupun projek mini. Manakala bagi murid yang lemah, guru boleh jalankan aktiviti pemulihan untuk memastikan mereka tidak tercicir dan dapat menguasai kemahiran asas. Jadi kesimpulannya, sejarah bukanlah sekadar masa lalu tetapi panduan bagi masa depan. Sejarah lisan memperkaya jiwa kurikulum bagi memastikan keseimbangan Guru yang menjadi pemangkin inspirasi bangsa sebagai pendidik masa depan saya berazam untuk meneruskan legasi ini agar sejarah terus hidup dalam setiap hati generasi Malaysia. Sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini merupakan tiga buah sumber rujukan yang telah saya guna untuk persembahan ini.